Hai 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 hai. Selamat datang sekali lagi ke sesi live sesi FB live eh uh, Cerita Dr. Mala. Uh, saya Dr. Mala, pegawai perubatan di Jabatan Kecemasan di sebuah hospital swasta di Lembah Klang. Eh uh, okey. Kurang nampak tak saya? Kurang dengar tak saya? Siapa yang masuk boleh bagi tahu saya? Uh, kurang nampak tak kurang dengar tak sebab hari ni saya guna earphone baru uh, saya nak tunjuk sikit saya baru beli earphone so saya tak tahu you all dengar ke tak sebab saya rasa macam berdengung sikit uh, saya tak tahu you all nampak ke tak of course dah nampak kan tapi sebab semalam ada setting salah jadi saya risau sikit lah hi Yashaf, hi Silver Lechmi Hai Lilo, dengar ke? Dengar ke? Hai hai hai, dengar ke? Dengar tak semua orang? Okay, thank you Sivani Shuri. Okay, thank you Mat, thank you Azwa. So, negeri yang mana, mana yang dah masuk? Uh, Johor dah masuk ke? Kota Kinabalu dah masuk ke? Kita tunggu kedatangan eh. Kita ambil kedatangan dulu ya malam ni sebab uh, malam ni sebenarnya saya tak ada apa-apa topik yang khusus nak berborak dengan korang. Uh, sebab saya selalu terlampau serius dengan korang. So, hari ni saya just nak sembang santai. Uh, saya just nak hi PD, saya just nak berinteraksi dengan korang Dan saya nak tanya apa lagi yang uh, korang nak tahu, apa yang korang nak tanya Sebab biasanya saya tak ambil banyak sangat soalan, eh. saya sempat ambil satu dua soalan dan saya akan jawab lepas habisnya sesi live Hari ni saya nak jawab, uh, berinteraksi dengan korang uh, Saya nak sembang santai uh, Siapa rasa ada kerja boleh go ahead, boleh tag dulu, boleh share video ni Uh, dekat uh, wall masing-masing Dekat group yang kamu ada Siapa yang rasa nak lepak Kita boleh lepak ya So Pahang masuk Hai Eh Kak Ina ni bukan Pahang ni Ni dah kajang Okey, Sarawak Hai Asrul Ad Sarawak Hai Anas Zainal Perak Oh mak ayah saya sebenarnya orang Perak uh, Both my mother and father Daripada Batu Gajah Perak eh So saya masih ada pakcik dan saudara mara di sana Uh, mak ayah saya dulu di uh, estate Kelis Castle tu kat belakang tu ada kuil kat belakang tu ada estate kan Ah uh, mereka daripada sana lah alright hi doktor saya dari Kedah oh, saya ada kakak di Sungai Petani Kedah eh. dia seorang staff nurse lah uh, dengar jelas dari Ipoh hi Ipoh hi Kucing Josie Paul Ipoh tadi siapa tu Nur Fadzila Syahrudin Ipoh Sai, Sal Hamid Kuantan oh saya asal orang Kuantan eh daripada Sampai sekarang masih ada di rumah parents lah dekat Kuantan ni. Hi, Asful Ad Sarawak. Hi, Doktor. I'm from JB. Vasanta, Vasan. Hi, Vasanta. Alright, saya free ni, Doktor. Okey, siapa free kita sembang santai. Cik Roses, Kelantan. Oh, saya rindu sangat nak pergi Kelantan. Eh, last saya pergi Kelantan waktu saya tingkatan 2 ke tingkatan 3. Saya tak ingat. Eh, selepas tu tak pernah lagi sempat pergi ke Kelantan. So, saya memang rindu nak pergi Kelantan eh. Siti Fatimah Abdullah Melaka hadir. Okey. Frida Tan Sabah hadir. Okey. Amir Ibrahim Sabah. Eh ni baru nak migrate dah mengaku Sabah ni macam mana ni Dr. Amir. Yasha. Hi doktor. I'm nurse and waiting to get my vaccine very soon. But worried too. But happy to have hopes for our pandemic COVID-19. Yes. Ini yes, saya rasa ramai yang sebenarnya excited dengan ketibaan vaksin tetapi ramai juga yang gusar gelisah eh? Nama yang takut, of course, dengan kesan sampingan, tak pasti dan sebagainya. Eh. Tolong ingat nih, eh. uh, vaksin ini hanyalah 0.3 ml uh, di dalam satu botol kecil yang dah melalui pelbagai kajian dalam makmal yang begitu berteknologi tinggi dengan audit yang begitu ketat dengan pemantauan and double check oleh pakar-pakar dan saintis tak cukup uh, dengan uh, apa ni authorization di negara seperti US dan Europe bila masuk ke negara contohnya macam Malaysia, Singapura dan sebagainya pakar kita double check balik. Ya jadi kepada yang uh, risau dan gusar tu tolong fikirkan asas yang ada uh, di apa ni ya berdasarkan apa ni apa yang ada uh, fakta yang ada dengan vaksin ni. Ya. Uh, Diana Inkas dari kucing Sarawak, Hai kucing Sevenies Marudaya, Negeri Sembilan Okey kita Uh, negeri Sembilan jiran je lah eh, sebab saya kajang so saya dah border uh, Selangor lah sebenarnya Kak Miza, aunty dari PJ Bis Bernadette, Kelantan Oh, Indian from Kelantan, mesti je kat Kelantan ni Gaji Krishna Krishnan, Kulim Kedah, Lorak Perak tu tak hilang Oh, mungkin lah eh uh, Okay, Johor Okay, uh, hari ni saya nak buat um, saya nak explain sikit dekat korang, pagi tadi memang ada kru TV3 yang datang interview saya uh, dan saya uruskan supaya interview tu berlaku di tempat kerja lah eh. Sebab kalau kat rumah bising sangat, anak-anak semua saya tak dapat nak accommodate mereka dengan baik lah. So saya jemput mereka ke uh, tempat kerja saya dan thank God bos pun memang benarkan juga. Jadi interview tu berlangsung di tempat kerja lah eh. Uh, mereka interview saya tentang uh, vaksin Covid-19, isu yang berkaitan tentang... Berita-berita sensasi yang agak menakutkan ataupun uh, a little bit menyesatkan masyarakat apa pendapat saya dan sebagainya uh, Dan juga sedikit sebanyak tentang vaksin ini untuk wanita mengandung dan juga uh, wanita yang menyusu Jadi saya ada jawab uh, cepat sangat sebenarnya sebab biasanya saya diberitahu kalau rekod ni uh, lambat tau dia kata uh, uh, Shooting balik, shooting balik, shooting balik so saya sebenarnya agak risau tapi sekejap sangat, uh, one go je dia dah siap dah. Saya offer juga, betul ke korang ni nak ambil balik ke? Tapi mereka kata, eh okey doktor tak payah. Saya kata betul ke, hampa faham ke? Kalau nak repeat saya okey je. Tak payahlah doktor, okey dia kata. Okeylah, saya okeylah ya. Tetap, uh, dan dia bagi tahu saya, ia akan disiarkan uh, dalam... Um, Sebagai satu slot dalam bulletin utama malam ini, sepatutnya 23 Februari, ya. tetapi uh, lebih kurang maghrib tadi uh, wartawan ada mesej saya dan mengatakan bahawa penerbit membuat keputusan untuk tidak siarkan um, slot itu dalam uh, berita bulletin utama hari ini uh, atas sebab-sebab tertentu dan apabila ia disiarkan kelak, ya mereka akan bagi tahu saya lah. Jadi of course saya terima lah ya. sebab itu adalah company dia, media dia dan of course dia ada dia punya. SOP dan sebagainya. Of course saya rasa macam malulah sikit kan sebab saya dah announce dekat Facebook dah. Saya dah bagi tahu orang saya dah up gambar buset tiba-tiba tak masuk pula Alamak macam malunya, sedihnya tapi tak apalah ya. Memang uh, bukan uh, tidak ditakdirkan untuk saya keluar TV malam ni tetapi saya tak kisah pun sebab secara dasarnya saya ni bukan artis, bukan selebriti, saya bukan um, seorang yang full time buat benda-benda macam ni ya. Saya adalah seorang doktor klinikal. Saya bertugas di Jabatan Kecemasan Tugas hakiki saya adalah Merawat pesakit yang Sakit lah eh uh, Saya juga bukan doktor wellness sebenarnya Saya doktor Jabatan Kecemasan eh So vaksin ni sebenarnya sangat jauh daripada tugas hakiki saya Tetapi bagaimana saya terkesan dengan pengambilan vaksin Adalah apabila orang yang tak ambil vaksin eh uh, Daripada bayi sampai mana-mana umur pun eh Biasanya bayi lah Uh, bila mereka sakit tenat mereka akan datang ke jabatan kecemasan ya jadi banyak uh, orang yang tidak cakna tentang kes kesihatan bila dah nazak bila mereka datang ke jabatan kecemasan tu saya boleh nampak kekesalan mereka. Uh, saya saya biasa berborak dengan mereka, bertanya dengan mereka apa mereka rasa dan uh, dari situ saya ambil pedoman untuk diri saya dan untuk sharekan dengan korang supaya kita boleh belajar sama-sama ya. -sama, eh. So uh, agak terkilan uh, saya terkilan sebab saya dah ter announce dekat Facebook dekat korang ya saya akan masuk tiga-tiga uh, malam ni. Uh, jadi saya rasa saya nak betulkan berita tu lah memang tak keluar malam ni kepada yang menunggu yang tak gosok baju sebab tunggu saya keluar TV semua sorry lah eh alright dan um, selamat uh, Suling hai Dr. Malas selamat malam Dr. boleh cakap Kelantan juga ke taklah uh, tak lah Kelantan ni sebab bila kita kerja kan kita ramai kawan-kawan uh, Kelantan sebenarnya sampai kad kadang-kadang terlekat perkataan tu Um, tapi saya nak nak cakap lah Kelantan tu memang tak boleh lah sebab pekat sangat Kelantan ni. Cuma kalau mereka cakap tu saya faham lah. Ya. Yeah? Uh, saya rasa lorat kedah saya ni Lekat kat uh, lidah saya ni Sebab kakak saya duduk kedah Kakak saya duduk sungai petani kedah Dan saya selalu cakap telefon borak dengan dia Sampai setiap hari biasanya Dan kita orang sok mau gaduh eh. Kan. Bila gaduh tu memang keluar apa dia, Memang keluar bahasa Melayu lah Jadi sebab tu saya rasa lorat kedah ni Lekat kat Uh, lidah saya kan, lagi satu jiran saya dekat kampung dekat Kuantan dulu uh, Jiran tu, dia orang negeri sembilan Tapi ada menantu dia seorang tu orang Pinang Kak Su kami panggil eh? hmm, Keluarga cik Abbas tu dia orang negeri sembilan Tapi Kak Su tu uh, dia orang Penang uh, Jadi dari situ uh, saya rasa melekat sikitlah lah kat lidah saya ya Alright, uh, hari ni memang saya nak berinteraksi santai saja dengan korang Saya janji dalam 15-30 minit sahaja uh, Saya juga sebenarnya live malam ni dengan korang Sebab alang-alang saya dah pakai baju cantik Saya dah ada make up sikit je eh. Jarang korang tengok Dr. Malah datang live tak pakai t-shirt tidur um, Sebab tadi dalam pukul 7 lebih saya ada um, Skype uh, interview dengan bernama TV Iaitu Berita Tamil uh, Mereka juga uh, interview saya dengan uh, isu berkenaan dengan uh, vaksin juga Uh, tetapi dalam bahasa Tamil lah eh, soalan alang saya dah bersiap sedia so saya pun like je lah gelah dengan korang malam ni ya. walaupun as asalnya saya tak ada plan nak live malam ni ya. Alright, Ida Wahida Fasih BM impress my BM even worse good job doktor. Tak adalah kita ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Uh, Encik Abdul Aziz Abdul Karim diabetic patient on insulin can take the covid vaccination doctor. What's your advice? Definitely you can take. In fact you have to take, you must take sangat-sangat uh, berfaedah kalau kamu ambil especially kepada pesakit uh, kencing manis ataupun darah tinggi lebih-lebih lagi kalau kamu ada kencing manis dan darah tinggi alright Uh, thank you. Hi Laili. Hi Laili. Okey. Ni nama Cina saya tak pandai baca. Tak apa saya faham. Yang penting dah follow dalam FB. Okay. Thank you. Hashtag team selotih Dr. Mala. Thank you. Doktor pernah sakit tak? Gurau je. Pernah je. Ya? Yeah. Saya um, kalau saya pregnant memang saya sakit sangat. Memang saya akan muntah daripada 6 minggu pregnant sampai saya bersalin sampai dalam labor room tu saya masih muntah. Uh, sebab tu saya tak ada ambil maternity photoshoot macam orang lain. Uh, saya tak ada pergi berjalan-jalan ni bila saya pregnant memang saya terlampau sakit ni eh? dan saya pernah sedih sebenarnya. Uh, saya sedih sangat kenapa bila saya pregnant saya teruk sangat saya tak dapat nak enjoy macam orang lain eh? tetapi ada seorang rakan saya saya panggil dia Prof Uya walaupun Bekap Prof lah sebenarnya, Dr. Sakura, saya panggil dia Prof Uya, dia yang uh, Waktu saya mengandung anak pertama, lebih kurang 8 minggu, dia yang buat saya faham Apa itu sakit sebenarnya, sakit itu adalah kelebihan, sakit itu adalah uh, Pembuang dosa, so bila dia terangkan kepada saya, baru saya dapat terima sakit dengan lebih uh, Hati yang terbuka sebenarnya, right, so Nak kata doktor tak sakit tu mitos lah ya, doktor pun sakit juga saya baru lepas tengok video doktor pakai baju kuning tu memang faham tentang vaksin. Itu adalah video pertama saya yang viral. Saya terkejut eh lepas sehari sehari setengah macam tu jadi 100,000 view uh, video tu. Saya macam terkejut, eh betul ke? Dalam 3 hingga 4 hari jadi dalam 200,000 view. Eh saya macam saya membebel mengarut je dalam video tu. Kenapa viral sangat? Saya tak faham. Dan semalam saya tengok dah dekat 530,000 ke 540,000 view. So, saya masih tak faham kenapa video tu viral. Padahal saya uh, membebel mengarut je. So, dari, daripada video tu saya mengambil keputusan untuk mula buat video. Sebab saya rasa video ni uh, memberi impak yang berbeza daripada penulisannya. Dia sampai kepada golongan ibu bapa kita, golongan yang berbeza. Jadi dari situ saya ambil inisiatif untuk buat video dan sebenarnya video tu menjadikan saya lebih mudah dan lebih confident datang depan kamu. Sebab itu adalah video pertama yang saya tak pakai makeup, tak bersedia apa-apa, tak touch up. Saya buka phone, saya minum teh, saya duduk dan saya bercakap terus. Dan rupa-rupanya kurang korang suka. Jadi kepada uh, kurang di luar sana yang tak pasti nak buat sesuatu, kamu nak start uh, tapi kamu tak confident, kamu suka tapi kamu takut sama ada diterima atau tidak. Percayalah cakap saya, kalau kamu suka, kamu niatkan betul-betul, kamu doa betul-betul, serasa dia akan menjadi sebenarnya. Alright. So as an inspiration for people out there, um if you want to do something, do it today. Um if you do anytime later than today then it's definitely late, right? Okay. must Nazrin Mustafa, saya peminat Dr. Malasanti. Thank you so much. Juan Lee Abdullah, Dr. Cantik dan info yang manfaat. Thank you so much. Kalau ada apa-apa soalan, saya ambil. ya. Uh, sebab Dr. Malasanti ada aura, of course sebabnya penjelasan Dr. Amat jelas dan lagi best sebab Dr. kena bahasa Melayu. Ya. Uh, saya memilih untuk menggunakan bahasa Melayu uh, dan bukannya bahasa Tamil ataupun bahasa Inggeris. Sebab saya rasa kalau orang yang fasih bahasa Inggeris, dah banyak ada information kat luar sana. Han boleh pi cari yang orang US, orang Europe, orang Australia, orang mana-mana lah negara pun ni. Eh. Uh, orang putih ni, orang yang fasih bahasa Inggeris ni tak ada masalah. Tetapi, uh, bila bahasa Melayu memang uh, apa ni uh, limited lah eh. Sebab kita ada pun dekat sama ada Malaysia ataupun Indonesia, Singapura sikit-sikit lah orang cakap bahasa Melayu ni. So limited. Bukan saya tak nak menggunakan bahasa Tamil, saya agak fasih cakap bahasa Tamil sebenarnya. Kalau pesakit saya datang pun saya boleh terangkan tentang uh, masalah kesihatan dalam bahasa Tamil cuma uh, saya tidak menggunakan bahasa Tamil di dalam sesi-sesi live lah saya sebab saya rasa audience tu akan jadi kecil lah sikit eh? Ya? Tetapi kalau ada masa, kalau tiada arah yang melintang, bakal saya buat satu dua sesi khas untuk uh, follower saya yang uh, perlukan information dalam bahasa Tamil. Eh. So, waktu tu saya akan announce supaya korang boleh tidur awal. Alright? Okay, saya dari Sarawak. Kalau uh, AIN, kalau kita dah di vaksin, bagaimana nak buktikan kita dah terima vaksin tu? Saya ada share lah video pun malah sebab selalu miss live. Okay. Uh, uh, semua orang yang divaksin vaksin uh, information tu akan diupdatekan dalam uh, MySejahtera app dan saya difahamkan kita juga akan dapat Vaksin card. So daripada sana a uh, petugas kesihatan ataupun uh, business entities ya contohnya restoran hotel uh, dan sebagainya akan tahu sama ada kamu vaccinated atau tidak. Alright? Uh, saya secara peribadinya tak rasa ia perlu diwartakan di mana-mana sebab itu adalah data peribadi kamu tetapi uh, ia juga menjadi hak untuk uh, uh, peniaga uh, pemilik uh, perniagaan ni ya, business entities untuk tahu sebab uh, keadaan seseorang yang tidak divaksin mungkin boleh merisikokan perniagaan mereka maka itu adalah hak mereka right Uh, Wani Jelini Doktor akak ada soalan Masa kanak-kanak dulu akak pernah disuntik penicillin Doktor suruh tunggu 15 minit Lepas 10 minit badan akak lemah tapi tak pingsan. MO cakap akak alahan penicillin Tapi dalam bentuk pil Akak boleh makan penicillin Persoalannya akak nak tahu boleh tak akak ambil vaksin Boleh Akak boleh ambil vaksin ya Sebab bunyinya macam alahan yang, alahan yang ringan uh, Orang yang mempunyai alahan yang ringan Sepatutnya boleh ambil vaksin Tak ada masalah Ya, yes, kebanyakan kita memang akan ada alahan ringan sikit-sikit. Kadang-kadang tak tahu pun alahan apa ya. Uh, tak tahu makan apa, macam makan okey je. Tak ada ambil apa-apa yang pelik tapi ada rasa gatal-gatal sikit. Ada rasa macam renyam-renyam sikit. Uh, ada rasa macam bintat-bintat sikit. Lepas tu hilang. Tak ambil ubat pun dia hilang. Itu dinamakan alahan biasa. So, itu tak ada masalah. Bukan kontrak indikasi. Alright? Uh, Jagan Maria Pen. Doktor, kalau pasangan yang sedang cuba untuk baby, bolehkah vaksin itu diambil? Okey. Uh, kalau kamu tengah mencuba baby dengan kaedah-kaedah seperti IVF dan sebagainya kamu pasti akan ada doktor ONG yang memantau dan menasihatkan kamu tentang uh, treatment yang kamu go through maka kamu berbincang dengan doktor kamu uh, kalau kamu just plan suami dan isteri dan rasanya macam nak pregnant sebenarnya dalam borang yang kita isi untuk penerimaan vaksin tu dia ada cakap adakah kamu uh, bercadang untuk pregnant dalam uh, bulan Mac hingga April lah. Saya punya dia tulis macam, macam tu Bulan Mac hingga April So aku saya jawab tidak lah ya uh, Jadi saya rasa kalau bukan dalam satu hingga dua bulan Berdekatan ni tak ada masalah Dan kalau macam kamu tak pasti pun Dah kahwin setahun, dah kahwin dua tahun Masih tengah try Tak ada masalah Saya rasa boleh ambil ya eh. Secara biologi Secara kemungkinan yang masuk akal mm, Tiada sebab-sebab yang boleh uh, Yang meng, seperti menghalang Ataupun memudaratkan uh, Bayi ataupun janin uh, Daripada vaccination sebenarnya There is no possible plausibility. There is no uh, There is no logical biology Or scientific correlation Yang kita boleh tengok sebenarnya yeah? Right so Mungkin dalam 5 hingga 10 minit lagi saya berhenti Basically uh, Saya ulang sekali lagi kepada semua yang datang live Dengan saya malam ni saya hanya Datang malam ni satu sebab saya dah pakai cantik-cantik uh, Sebab alang-alang uh, saya masuk dalam berita uh, Tamil uh, pukul 7 malam tadi uh, Saya pandai cakap Tamil Kepada suka yang suka hantar mesej-mesej marah-marah kat saya uh, Yang uh, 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 kan nak lawi Tamil Pesap warung Tamil Padikabum warung Tamil Pahatum pun yang nak lawi Padipeng Kan rawi aku kira-kira nak orang-orang ke padipe. Uh, so, anda kenal lah Tamil Pesa baru? So, uh, tadi saya ada masuk dalam berita Tamil So, sebab tu saya dah halang-halang, dah pakai dan makan make up I nak jumpa dengan you all Dan saya juga datang hari ini untuk memberitahu bahawa um, Statement, post yang saya buat berkenaan dengan Ada satu interview yang uh, TV3 ambil dengan saya siang tadi Sepatutnya bakal uh, masuk dalam bulletin utama hari ini. Uh, last minute tak jadi uh, atas uh, sebab uh, oleh pihak penerbit sebenarnya ya dan mereka memberitahu bahawa apabila ia di siarkan kelak mereka akan bagi tahu dan uh, kalau ada apa-apa update daripada pihak penerbit saya akan uh, update di uh, uh, di wall saya lah di Twitter Dr. Malah so team Twitter Dr. Malah boleh bersedia. Alright. Uh, sebenarnya itu je sebab utama saya datang live malam ni walaupun saya tak ada apa-apa topik dan saya saja nak berinteraksi dengan korang. Uh, sebab saya selalu terlampau serius, terlampau terkejar-kejar nak menghabiskan apa yang saya nak sampaikan pada malam itu Jadi hari ini saya nak sembang santai sahaja dengan korang eh. So, uh, Abdul Aziz Abdul Karim, doktor you're an inspiration for the entire Malaysian people This is because you have a clear command of bahasa Malaysia Language therefore your explanation is easy to understand and nice to listen Hats off, we salute a frontliner like you Thank you, thank you so much Uh, dan uh, well, uh, apabila ilmu diberi dalam apa-apa bahasa kita terima sahaja uh, dan saya memilih uh, untuk bagi dalam bahasa Melayu ramai lagi doktor lain yang bagi ilmu dalam bahasa Melayu pun ramai juga dalam bahasa lain pun ramai juga kita terima alright okay thank you so much thank you so much for your wishes uh, saya share info tentang vaksin yang doktor terangkan kat group family and mereka dah faham apa yang perlu mereka tahu dan jadi mereka tidak ragu-ragu lagi pasal covid-19 kepada semua orang yang rasa Uh, kamu uh, selepas mendengar penjelasan saya kamu lebih faham lebih jelas uh, lebih tahu mana nak takut mana tak nak takut lebih uh, uh, yang saya paling happy nya eh ramai daripada tim Suroti Dr Malah yang message saya ada daripada kamu yang saya sempat reply ada yang saya tak reply tapi saya baca eh ramai yang message sama ada di wall ataupun di Facebook Messenger yang berkata kepada saya selepas tengok video saya kamu lebih cakna lebih arif Bagaimana nak membezakan uh, kesan sampingan serius dan tidak serius? Bagaimana nak Uh, nak timbang antara risiko dan manfaat kamu menjadi lebih uh, kamu menjadi lebih matang dalam membuat sesuatu keputusan tak kira dalam apa-apa uh, masalah kesihatan ni jadi saya jadi sangat happy sebab itu yang saya nak sebenarnya saya nak uh, kamu di luar sana menjadi matang dengan diri sendiri kamu tadi siapa per, boleh ataupun perlu paksa kamu untuk mengambil satu rawatan maupun menolak sesuatu rawatan keputusan itu kena datang daripada diri kamu sendiri That is your body, that is your autonomy Selagi kamu sedar, selagi kamu um, tak pensan, matang You have sound mind and it's not life threatening Kamu sepatutnya perlu di, diberi autonomy untuk membuat keputusan kepada diri kamu sendiri So buatlah keputusan yang sebaik-baiknya dan doakan banyak-banyak uh, supaya keputusan itu uh, di uh, It is guided by God eh, Supaya Tuhan yang memberi kamu guidance dan panduan dalam membuat keputusan itu Dan niatkan yang terbaik untuk diri kamu dan orang di sekeliling anda Bila kamu mengambil sesuatu keputusan itu Moga-moga uh, keputusan yang kamu ambil itu adalah yang terbaik eh. Kita tak boleh buat terbaik 100% tak ada Moga-moga keputusan yang kamu buat itu yang terbaik ketika itu Uh, pada situasi tersebut Itu yang saya wish untuk korang semua ya? Dan kepada semua yang uh, so far follow saya uh, Saya harap kamu uh, continue follow Sebab saya akan uh, broadcastkan secara live Apabila saya sendiri ambil vaksin Dan saya akan terus uh, share pengalaman saya Dan um, update saya dari hari ke hari Selepas saya ambil vaksin So kamu di luar sana yang uh, akan ambil vaksin dalam fasa kedua ataupun fasa ketiga seperti yang saya kata dalam beberapa sesi sebelum ni sabar sedikit sahaja lagi tunggu dan lihat tengok apa jadi kepada kami kalau kamu boleh dapat confident daripada kami maka baguslah ya kamu boleh ambil dari situ dan uh, jadikan panduan untuk kamu buat keputusan untuk diri kamu sendiri alright hmm saya nak jawab soalan sikit daripada Nazmi Harun Pakda Okay ada kanser boleh ke disuntik vaksin Dr. mala maaf mungkin saya dah terlepas jawapan ha, saya rasa soalan ni memang saya tak jawab betul-betul lagi ya kanser uh, dah kanser survivor dah uh, 2 tahun dah sihat kanser 10 tahun dah baik daripada kanser setahun setengah dah baik daripada kanser boleh ambil lebih daripada 6 bulan telah tamat rawas, rawatan kanser uh, pet scan blood test semua mengatakan anda bebas kanser Onkologis cakap, okey, kamu boleh ambil vaksin. Okey, masih di dalam rawatan kanser, masih mengambil kemoterapi, masih meng, ataupun masih mengambil radioterapi, uh, ini kamu dinasihatkan untuk jangan ambil vaksin dulu. Bukan kerana vaksin ini dikatakan tidak selamat untuk pesakit kanser. Bukan ya, kita tiada data sebegitu. Hanya kerana kita nak lebih berjaga-jaga untuk pesakit kanser sebab pesakit kanser boleh ada masalah imun rendah. Pesakit kanser yang sedang mengambil rawatan seperti kemoterapi ataupun radioterapi boleh mengalami satu masalah yang kita panggil neutropenia. neutropenia tu sel darah putih terlampau rendah sampai kalau orang bersin depan dia pun dia dah boleh dapat pneumonia. Kita panggil neutropenic sepsis ya. Eh. Dia ada risiko sebegitu. Jadi apabila sedang mengambil rawatan kemoterapi ataupun radioterapi anda dinasihatkan untuk menangguhkan dahulu pengambilan vaksin. Jadi jika ada ahli keluarga anda yang seperti itu, kamu perlu menjadi uh, ahli keluarga yang bertanggungjawab kamulah yang kena ambil vaksin tu untuk memberi, memberi perlindungan kelompok kepada pesakit kanser yang tak boleh ambil tu. Faham ya? Alright. Um, hapsah. Habsah Ahmad, semoga doktor tidak pernah rasa jemu untuk terus memberi info dan ilmu tentang kesihatan di masa akan datang. Sayang doktor, malas. Terima kasih. Saya pun sayang all of you all. Uh, hari ini saya datang live tanpa apa-apa skrip, tanpa apa-apa kertas, tanpa apa-apa topik hanya untuk berbual dengan kamu. Hanya kerana uh, saya nak bagi tahu kamu yang saya pun sayang all of you all. Uh, saya akan cuba jawab soalan kamu uh, selagi saya mampu, selagi saya boleh. Uh, cuma saya nak kamu faham uh, tugas uh, saya di sosial media ini untuk memberi penerangan adalah uh, tugas uh, adalah sesuatu yang saya buat atas uh, dasar uh, masa saya sendiri ya saya ada tugas hakiki itu saya seorang doktor di jabatan kecemasan saya juga ibu kepada dua orang anak uh, dan uh, jadi buat saya memang tak akan jemu saya harap kamu yang tak jemu dengan saya ya Alvin August belum lagi belum boleh lagi ke oh saya tak tahu dia jawab apa ni Okey. So, ah uh, Dr. Uh, Has Linda Umairah, doktor kalau ada masalah kesihatan fibroid ada risiko tak ambil vaksin COVID ni, tak ada risiko. Masalah fibroid tak ada risiko, boleh ambil puan tak ada masalah ya. Uh. Boleh doktor nyatakan alahan yang serius yang tidak dibolehkan ambil vaksin. Alahan yang serius tu apabila contohnya kamu makan kacang sampai sesak nafas, beng, uh, tengkuk jadi bengkak. Muka sembak memang pengsan bawa pergi hospital doktor masuk tube dalam tekak masuk pergi ICU. Dua hari koma dekat ICU. Ha, itu adalah alahan yang serius ya. Wana Osman, doktor nak tanya jika ayah saya ada kencing manis yang menggunakan ubat secara suntikan insulin setiap hari pagi dan petang. Adakah ayah saya perlu mengambil vaksin ini? Ya. Ayah kamu perlu mengambil vaksin ini dalam puasa kedua itself. Ayah kamu perlu dapatkan perlindungan sebab ayah kamu mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mendapat jangkitan COVID-19 yang serius, ya, yeah, yang kritikal. Jadi, uh, tiada contraindication untuk ayah kamu mengambil vaksin ini, ayah kamu perlu ambil dan kena ambil dan bagi saya sangat tinggi manfaat untuk ayah kamu ambil. Ya. Saya doakan urusan dia dipermudahkan. Cantik doktor hari ni. Oh sebab itulah saya kata sebab uh, apa ni bernama panggil saya tadi kan. So alang-alang tu tapi saya lari-lari saya telah nak saya semua tadi saya tak tacap pun lagi. So kalau berbinyak tu sorry lah ya. Yeah. Wan Nurisa, doktor jika saya makan antibiotik penisilin, mulut saya akan pecah macam ulcer. Bolehkah saya ambil vaksin? Boleh. Pecah macam ulcer, letak butter dulu. Saya guna butter Nutella tu, ambil sikit dekat sudu, sapukan sikit eh. Sehari 2 3 kali kamu boleh letak. Kalau tak hilang juga ulcer macam tu, boleh gunakan gel seperti Aloclair gel ataupun Gengi gel. Yang kamu beli di farmasi boleh letakkan Tak ada masalah itu adalah alahan yang simple eh. Kalau uh, pernah jadi macam tu lain kali Bila ambil antibiotik minum air banyak-banyak Takut kering badan sebenarnya ya? Jan Ian Has Saya ni doktor dah tak sabar nak ambil vaksin Tapi tak boleh lagi sebab saya still on steroid ITP tak apa saya boleh tunggu Yang penting saya ambil vaksin tu alright Orang ITP memang Especially ITP yang platelet low Yang, orang, yang on steroid memang kena makan masa Memang kena tunggu sikit lagi ya Alright. Okay. Uh, Melinda, Melinda. Doktor saya pesakit asma. Bolehkah ambil vaksin? Boleh. Pesakit asma boleh ambil semua vaksin. Influenza boleh. Uh, semua vaksin boleh dan vaksin COVID-19 pun boleh. Walhal uh, bukan boleh. Sangat perlu sebenarnya supaya kamu tak dapat jangkitan COVID-19 yang kritikal sehingga uh, kacau you punya paru-paru. Okay? Nur Hayati Mustafa, Safu of Cardiomyopathy macam mana doktor? Boleh ke? Boleh. Cardiomyopathy ni adalah uh, masalah pada um, otot jantung. Eh. Sepatutnya boleh tak ada masalah. Uh, kalau ada ambil, kalau ada masalah uh, injak juga sekali dengan cardiomyopathy tu, valvular, heart disease ke apa ke yang perlu makan. Uh, aspirin ataupun brinta ataupun dabigatran ataupun uh, warfarin at, uh, satu dan kombinasi atau sebagainya berbincanglah dengan pakar kardiologi kamu dapatkan nasihat secara peribadi ya Bharyati Ismail doktor mak saya umur 70 ada kencing manis darah tinggi dah lama boleh ke ambil vaksin sesuai ke sesuai boleh Azian Mat Arif kalau ada bronkitis boleh ke ambil vaksin doktor Uh, boleh sebenarnya bronchitis ni is one of punya infection ya eh. sekali kamu pergi hospital doktor kata ada bronchitis bagi antibiotik dalam seminggu dulu dia akan baik uh, tapi confirmkan bronchitis ke bronchiectasis kalau apa-apa pun sepatutnya tak ada masalah boleh ambil kan eh, vaksin okey sakit jantung kencing manis darah tinggi umur 60 70 semua-semua tahun boleh ambil eh saya tak nak jawab dah eh okey so itu sahaja uh, j r f l Doktor dulu pernah alergi 5 tahun tapi sekarang okey boleh ambil ke? Kalau dulu 5 tahun lepas alergi yang simple, yang gatal-gatal, ruam-ruam, renyam biasa je saya rasa boleh ambil. Kalau alergi yang teruk sampai kena masuk ICU tak boleh. Doktor pesakit RA, rheumatoid arthritis macam mana boleh tak ambil vaksin sebab saya ambil on metotrexate. Saya rasa metotrexate tak boleh. Eh, boleh bincang dengan pakar rheumatologis kamu. Saya rasa tak boleh. Alright, uh, doktor kalau wanita yang ada masalah sakit puan boleh ke ambil vaksin? Fatin Nabila Ghazali, masalah sakit puan tu masalah apa? Saya kena tahu masalah apa, bincang dengan doktor Gaini yang kata dia ada masalah sakit puan. Okay, breastfeeding boleh ambil ke tak? Uh, saya, bagi saya lah eh, dari segi um, uh, kemungkinan biologi, bagi saya sangat manfaatnya sangat tinggi kalau wanita breastfeeding ni ambil. Tapi uh, KKM bakal mengeluarkan guideline untuk wanita mengandung dan wanita breastfeeding. Uh, once saya dah dapat guideline uh, tu, saya akan baca dan saya akan berbicara dengan korang untuk kita lebih memahami apakah pengesuran uh, pihak Kementerian Kesihatan Malaysia sendiri kepada wanita mengandung dan juga wanita yang breastfeeding. Alright, Of course, saya ada sedikit information daripada luar negara lah. Daripada uh, US, American Society of ONG dan sebagainya. Saya ada baca, saya tahu saya boleh sembang dengan korang. Tapi sebab KKM Malaysia sendiri akan keluarkan Guideline berkenaan dengan isu ini Saya rasa baik kita uh, Tunggu uh, yang authority kita juga Kita hormati guideline negara kita juga Dan kita bandingkan dan kita sembang ketika itu Alright okay. uh, Nur Ain Misri Doktor ada saya ada masalah paru-paru dan Satu daripadanya dah rosak bolehkah ambil vaksin dan Kalau kata-kata dia panggil tu bolehkah ambil vaksin hmm, Bagi saya boleh cuma saya tak faham Apa rosak paru-paru dah Satu bahagian tu apa benda tu kanser ke apa ke saya tak faham eh jadi uh, Secara rambangnya saya rasa boleh tapi Cuba tanya dengan doktor yang merawat Doktor paru-paru yang rawat dia tu eh Okay uh, Thank you so much korang uh, Kalau ada apa-apa soalan lagi uh, Saya akan cuba jawab uh, Later Head tak teratur Head tak teratur boleh ambil vaksin ya. Eh? Tak ada masalah uh, Thank you so much untuk bersama dengan saya Sekali lagi sorry sebab saya terbagi uh, Informasi yang salah tadi uh, Mengatakan yang saya akan keluar dekat TV3 Tapi saya tak keluar Jangan report saya dekat uh, PDRM Jangan report saya dekat SKMM Sebab bagi berita tak sahih Uh, saya pun tahu lewat juga sebenarnya uh, pihak penerbit bagi tahu saya agak lambat tapi biasalah orang di media memang macam tu ya mereka ada uh, banyak berita yang akan datang so mereka kena edit mereka ya apa? kerja produksi ni bukan mudah sebenarnya so uh, minta maaf sebab saya bagi information yang salah kepada tim Flo Dr. Malas saya agak terkilan sebab kalau saya tak post tu saya tak adalah terkilan sangatlah ya. tapi sebab saya ter bagi tahu korang so saya rasa uh, menjadi tanggungjawab saya untuk explain balik kat korang so thank you so much Uh, kepada semua yang uh, bersama dengan saya di Tim Sloteh Dr. Mala uh, Continue follow sebab saya ada sesuatu yang baru untuk korang Saya akan announce, saya akan launch uh, Dan saya harap korang semua akan suka dan korang semua akan uh, continue um, follow content Dan yang penting sekali saya pohon, saya minta korang uh, follow saya dengan jenis saya ambil vaksin Semoga apabila korang tengok saya ambil dan doktor-doktor lain ambil Uh, saya tengok secara live dan tengok update uh, hari demi hari bagaimana kesannya, bagaimana perlindungannya, bagaimana uh, everything. Uh, semoga hati kamu lebih terbuka untuk menerima uh, vaksin sebagai salah satu ikhtiar dalam memerangi pandemik Covid-19 ini. Uh, of course kepada orang-orang yang uh, buat masa ini memang mengambil ikhtiar dari segi lain contohnya mengambil vitamin C, makanan sunnah, uh, makanan berherba. Uh, green vegetables uh, High protein diet, tak ada masalah Kamu boleh teruskan uh, ikhtiar tersebut Vaksin juga salah satu ikhtiar Dan vaksin adalah ikhtiar yang terbukti Secara saintifik Dan secara sejarah juga yeah, Itu saja yang kita buat, so thank you so much uh, Kepada semua uh, Follower saya daripada Sabah dan Sarawak I love you all so much uh, Saya suka tengok you all borak-borak Sesama korang dengan logat Sabah tu Sebenarnya, kadang-kadang saya Tanya-tanya juga member apa yang diorang borakkan ni uh all my love to everybody from kelantan johor and negeri Sembilan, thank you so much uh, saya rasa semua negeri dah hadir dah hari ni pahang ada tadi melaka ada tadi perlis tak ada eh lagi kita kena ajak orang perlis tau, orang perlis tak masuk dengan kita eh kedah ada ada, ada tadi uh, apa lagi eh uh, tengannu tengannu ada ke tadi saya rasa tengannu pun tak ada eh tengannu dengan perlis dia tak nampak eh negeri lain semua ada so thank you so much uh i love you all uh, stay safe stay healthy Uh, jangan lupa uh, ikuti um, perkembangan dekat uh, Dr. Malah tentang lebih banyak tentang vaksin dan cara mencegah uh, jangkitan COVID-19 dan banyak lagi masalah kesihatan lain. Thank you so much. Bye. Good night. Bye. Bye Langkawi, bye Penang hari ni saya nak tunggu you all keluar. Biasa saya keluar dulu kan. Hari ni saya nak tunggu slowly you all yang keluar. Love you, Nur Ain. Thank you, Ani Hashim. Thank you, Fatin. Belaka. Selamat malam, Nur Hasya. Sarawak. Saya kena belajar lah baca nama you tu dalam Chinese. Saya tak pandai baca. Thank you, Puan Nur Malam. Syafiqah Atmal. Welcome, Alia Alis. Welcome. Good night, Eliza. Thank you, Jeff. Hi, Rosna Pineng. Selamat malam. Melaka, orang oh, ramai orang Melaka. Selamat malam, Klang Farah. Thank you. Doktor datang pitawa, ba. nanti aku belanja makan ikan bolu bakar sambal mangga. Okey, Rudy Kadir. Okey, okey. Lepas habis pandemik ni, saya memang nak pergi Sabah. Sebab ada member saya dapat transfer pergi Sabah. Okay. Kalai thank you so much. Welcome. Labuan, thank you. Veronica, thank you. Okay, saya slowly nak tengok you all keluar. Dah 700 lebih tadi, 1100. So dia makin berkurangan so saya nak tengok. Thank you Dr. Mala from Abu Dhabi UAE. Adilatu Salmiah. Thank you Abu Dhabi. Stay safe Abu Dhabi. Tolong bagi kita orang banyak-banyak semangat. Good night, Anina. Thank you, Shima. Good night, Josie. Thank you, Permata Hati. Thank you, Cik, Cik Mazlan. Semoga kita semua diberkati. Good night, Nur Aini. Selamat malam, Rosna. Kak Icah, Kajang. Oh, kita gang, eh. Kita gang Kajang, eh. Taruman Sally, Taruman. Good night. Yon, good night. Apa tu? Mus Niza, good night. Kuala Kangsar, Perak. Oh, good night. Jaga diri baik-baik kamu juga punya. Okey, Sabah, Wana. Good night. Mawar, good night. Okey, Soli 588. Okey. Good night Jessica, Sibu. Stay safe, stay healthy, Sibu. Nurul Huda, bye. Dr. Mala. Bye, bye Nurul Huda. Nur Aziah, Tanjung Rabutan, Perak, bye. Bye. Bye lawas MRA. lawas apa tu Miri eh. Okey, bye. Manjung Lia Maisarah. Bye bye. Syukran jaziran. Takfaka tafakaru. Syukran syukran. Kak Ros Mimi dari Syah Alam. Okay. Okey, good night Kak Mimi. Good night Puan Zunaini, Mamik. Selamat malam. Thank you Dr. Mala. Thank you juga Akma. Saiful Rizam, Kuala Kurau Perak. Selamat malam Kuala Kurau. Okey, saya nak tengok slowly. Saya nak tengok berkurang tu eh. Sebab saya tak pernah tengok. Biasanya saya keluar dulu. Selamat malam Ibi Sarawak. Selamat malam Bandaraya Kuantan. Kita orang Kuantan. Tak sabar nak balik Kuantan ni. Mira Mzin. Saya pun Kajang. Okey. Hai Kajang. Terengganu. Ada lagi. Oh ada Terengganu eh. Rose Amy ada Terengganu. So so far Perlis je tak ada. Tim Seloti Dr. Mala ni. Saya kena pergi road tour dekat Perlis ni. Orang tak kenal saya dekat Perlis. Good night Mua Johor Azian. Semenyih. Oh dah dekat sangat dah ni. Orang Sarawak ni tapi dok semenyih. Weni Linus. Oi oh, eh, dekat sangat dah semenyih ni. Uh, okay. Batu Pahat Johor Rohaida. Good night. Ellen Limoy. Good night. Kota Kinabalu Sabah. May Persian. Good night. Ruhaya Ismail dari Kelantan, good night. Ani Hashim Kajang, geng. Selamat malam Kajang, malam ni panas sikit tak hujan. Uh, Terengganu Shida Lida, good night. Ling Shalina Kajang, Hai Kajang, selamat malam. Mask Ayu, cantik tak adalah cantik sangat filter ni. Bukan filter kamera saya ni, memang dia glossy sikit. Nazarul Niza, selamat malam Kedah. Good night Farida. Kak Icah dari Kajang. Selamat malam Kak Icah. Mac Bilin, good night. Vijaya nu, Good hello doktor. Hi, good night. Zila Sofia from Pekan Pahang. Saya lima tahun dah Pekan ni eh, sebab belajar Kak Syah Pekan dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Rini Zailan, good night doktor. Bentong Pahang. Oh, yang Bentong pun ada. Selamat malam Klang, Rozel Nina. Ros Komet, Terengganu, selamat malam. Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Tajul Aru, selamat malam. Thank you juga kepada Ahmad Nur Aimi. Uh, Adil Rahimi Rani daripada Mukah, Sarawak. Okey, selamat malam. Bawa pergi wakaf Cik Yeh, Nur Ezani. Salam, salam geng. Selamat malam doktor dari Sri Aman, Sarawak. Masrul Nisa Mas kain hati Dr. Mala Pineng uh, Rabia Nishif. Selamat so, malam doktor, saya dari Gelang Patah, Johor, Hanizatul uh, Laili. Alright, jauh so, juga eh, Sungai Petani, Nur Faizah, Nur Faizah Ismail ni kenal kakak saya tak ni yang daripada Sungai Petani ni eh. Aisyah Sofia Uluyam, selamat malam. Erin Zaki Perak, selamat malam. Good night korang. Semenyeh Muhammad Saiful, selamat malam. Good night. Gawi 9, Nur Lida Daud selamat malam. Nur Sofiani Ahmad Tuaran selamat malam. Okey saya nak tengok slowly kurang eh daripada 1000 tadi sekarang dah 480. So korang cakap selamat malam korang keluar tau. Saya nak tengok sampai hujung tu. Saya pernah bawa doktor dari Hospital Putrajaya ke rumah di Kajang. Um, Amik guna app saya bawa taksi Innova. Oh, dari Hospital Putrajaya ke rumah di Kajang. Kenapa saya pergi Hospital Putrajaya dengan Inova? You know? Wow, saya tak ingat lah. Okay, selamat malam. Bye. Sasha Haris. Hai, doktor. Hai, Kuala Kangsar, Selamat malam. Halimatun Hussein. Good night. Sabah. Lilo. Dr. Mala, awak lagi ni. Bye, jumpa esok. Malam kan, doktor Saya jauh ni ceras. Thank you, doktor Peace, love, rindu. Okay, Awak pun yang ceras. Kat, kat, tempat kerja saya tu ceras tu. Juliana, Tampin, Negeri Sembilan. Selamat malam. Mana-mana pelis? Mana, mana pelis? Saya tak nampak pelis. Tak ada, tak ada orang pelis ni. Hai, doktor, Saya dekat je dari Bangi, Selangor. Hai, Mira. Uh, Nazmi. Okey, saya takkan jemu so far. Belum jemu lagi lah ya. Thank you. Apa masuk lambat ni Fadilah ni? Kena denda ni. Doktor bertugas dekat hospital mana? Saya bertugas di hospital Columbia Asia Ceras. Selamat malam Perak, Sasha. Okey. Saya nak tengok slowly you all keluar. Saya nak tengok nombor tu berkurang sebab saya tak pernah tengok. JB sini dok. Selamat malam JB. Selamat malam Lily. Korang cakap selamat malam keluar tau. Jangan duduk borak dengan saya. Biarlah aku paling last keluar doktor malam ni. Aduh semua pakat tak mau keluar nak last ni. macam mana ni. Santa Arumegum. Good night from Sabah. Good night Santa. Hai doktor saya Pinang Mari baru masuk. Nanti saya ulang. <laughs> luar lah korang. Aduh. Syafika from Putrajaya. Selamat malam. Good night Bandaraya Kuantan. Sahihul Hadi. Kongres jadi Bandaraya. Wan Azan Bacok, Kelantan clear. Hai doktor. Hai. Bye. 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 Selamat malam doktor. Salam. Okey. Selamat malam. Selamat malam Melaka. Bye. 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 Korang jangan nak buat onar ni. Saya so, suruh korang buat tidur. Adnan Ahmad, nanti doktor balik Kuantan Singgah kat Temelung makan ikan pantin tempoyak Boleh, biasa saya berhenti dekat RNR Temelung tu je, yang ada kedai Kedai nasi campur tu kan ha, Saya makan dekat situ je lah, tak, tak keluar lah Pergi dekat situ, tapi saya ada makcik seorang Dekat Temelung juga Hanim Syahlan Tak nak keluar, ha, aduh Orang ni good night daripada bandaraya Kuantan, perlis saya nampak ada dua orang Dah dok Oh, depa dah keluar kot sebab saya tak nampak semua. Dia akan oh, bateri saya tinggal 3% dia. Nampaknya saya terpaksa keluar eh? uh, Andreas, Petrosa, Perak, Good Night Doctor. Okey, so sekarang korang semua berebut tak mau keluar dulu nak nak keluar lah. Saya yang terpaksa keluar sebab bateri saya tinggal 3%. Fadilah masuk lambat. Jadi kita boleh denda dia. Next time kita uh, live. Uh, thank you so much semua orang yang sanggup bersama dengan saya untuk sembang tanpa intipati malam ni. Tak ada apa pun kita borak malam ni tak ada isi tak ada ilmu kita saja berinteraksi bersama tim Serوتين Dr. Mala so sekali sekala kita buat macam ni saja nak release tension. thank you so much semua orang um, have a great day have a great week a week a uh, hit uh, doakan supaya perjuangan kita dalam program vaksinasi COVID-19 ni berjaya dan doakan supaya uh, kita lebih menyayangi dan lebih uh, apa ni lebih menghormati antara satu sama lain eh. Fadila tak halau Fadila nak denda je sebab masuk lambat. Ni orang-orang VIP ni sepatutnya kena masuk awal. Dia masuk lambat kena lah denda sikit. Next time lah kita rotan Fadilah ni eh. Okay so thank you so much everybody. Good night. Um, take care. Stay safe, stay healthy. And kita jaga kita. Bye.